Sukan anggota-anggota kerajaan Malaysia Maksab Malaysia akan memperkenalkan sukan e-sport dan pertandingan tilawah Al-Quran sebagai dua acara baharu pada temasya berkenaan pada masa akan datang. Setiausaha Agung Maksab Radin Hadli Shah Radin Muhammad Hambali berkata, usaha itu memastikan penganjuran program lebih seimbang dan meliputi semua bidang. Peranan Kementerian Belia dan Sukan, e-sport pun turut dipertandingkan di Sukan C dan juga Sukma. So kita akan memulakan e-sport lah bagi perkhidmatan awam, pejabat awam, dan pada masa sama insyaAllah tahun depan kita akan turut mengadakan majlis tilawah Al-Quran. Kalau kita tengok, tak ada pun kejohanan tilawah Al-Quran di peringkat kerajaan, pejabat awam. So insyaAllah kita akan tahun depan tilawah Al-Quran, nasyid, da'i. Beliau ditemui selepas perasmian penutup dan penyampaian hadiah Festival Kesenian Maksab 2019 di Panggung Seri JKKN Aikroh, Melaka. Tiga kategori dipertandingkan iaitu nyanyian lagu asli, tarian rakyat kreatif dan kumpulan muzik moden yang diungguli oleh pasukan PDRM, Melaka dan Selangor. Ini adalah kali pertama, percubaan yang pertama dan berhasil. Menang pun pertama. Cuma kita, apa yang kita telah kalah, kita belajar daripada mistake. Kita belajar daripada kesalahan untuk menjadi karya kita lebih bagus. Saya berterima kasih kepada Maksab Malaysia, lepas tu PDRM sebab bagi peluang saya untuk saya improve diri saya kan.